Rick. Jam. Jam. 9:48:59. Iya 9:48:59. Sudah. Oke. Oke. Ruas jalan Mepanga Cinombo arah Gorbang. Ya. Dua koma satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma lapan. Nol koma sembilan. Patok 215 A1. Satu koma satu. Satu koma dua. B1 Jembatan Cinombo. Satu koma tiga. Satu koma empat. Satu koma lima. B2 lubang. Satu koma tujuh. Satu koma lapan. Pas. Duh. Sudah dilap tadi anunya itu kameranya. Sudah. Satu koma sembilan. Dua kilo. Dua koma satu. Dua koma dua. Dua koma tiga. Dua koma empat. Dua koma lima.
2,6. Dua koma tujuh. Dua koma lapan. Dua koma sembilan. Pokoknya gentar tu je lah gitu tu. Tiga kilo. Tiga koma satu. Patok. 217 A3. Tiga koma dua. 3,3. 3,4. 3,5. Baru ditambah semua cek ini. Semungkin lah. 3,6. 3,7. 3,8. 3,9. 4,0. 4,1. Tandain B3. 4,2. Jalan retak-retak. 4,3. B4 jembatan. 4,4. 4,5. 52. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 4, 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. 5 bergelombang. 5,5. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 6,0. 6,1.
patok 6,2 6,3 6,4 6,5 6,6 6,7 6,8 B6 jembatan 6,9 7 kilo apa statusnya orang? Sebagai pendatang, salah kayak kita 7,1 ini jemur lagi sejalan 7,2 berkuka patok 221 6 7,3 7,4 7,5 7,6 7,7 B7 lubang di 7,8 7,8 7,9 8 kilo 8,1 8,2 B8 8,3 spal baru atau anspen jembatan 8,4 8,5 jembatan Tibu 2 8,6 8,7 8,8 8,9 9,0 9,1 9,2 patok 23, 7 9,3 9,4 wih kapas ya 9,5 9,6 banyak cantik dia jadi 9,7 9,8 9,9 tidak nulis belum di pokok di tanah menjadikan industri bagus 10,0 tapi
orang habis nonton cingkir. Mahal cingkir. 10,1. Kita sekarang sudah ada per, bukan bikin kapok. Patok. 10,2 patok. Kalau 8. 10,3. Jembatan 10,5. Sepuluh koma delapan. 10,9. 11,0. 11,1. 11,2 atau 225 9. 11,3. 11,4. 11,5. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9. 12,0. 12,1. 10. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. Kenapa ini kambing? 12,7. 12,8. 12,9. 13 kilo. 13,1. Patok 227, 11. 13,2. 13,3. 13,4. 13,5. 13,6. 13,8. 13,9.
14 kilo.14,8, 14,9, 14,10, 14,11, 14,12, 14,13, 14,14, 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
17,9. delapan belas koma satu. Delapan belas koma dua. Delapan belas koma tiga. Di 14 jembatan, 18,4. Delapan belas koma lima. 18,6. 18,7. 18,8. 18,9. 19,0. 19,1. Patok 23,16. 19,2. 19,3. 19,4. 19,5. 19,6. 19,7. 19,8. 19,9. 20 kilo. 20,1. 234, 234, 17. 20,3. 20,4. 20,5. 20,6. 20,7. 20,8. 20,9. 21 kilo. 21,1. 35, 18. 21,2. 21,3. 15, palasa. Jembatan palasa. 21,5. 21,6.
21,7 dan 16 kali 21,7 lubang. Dua satu koma lapan. Dua satu koma sembilan. Dua puluh dua kilo. Dua puluh dua koma satu. Dua koma tiga. Dua puluh dua koma empat. Dua puluh dua koma lima. Dua puluh dua koma enam. Dua koma tujuh. Dua puluh dua koma lapan. Dua puluh dua koma sembilan. Dua puluh tiga koma nol. Tiga koma satu. Satu. Dua tiga puluh tujuh, 19. Dua tiga koma dua. Dua tiga koma tiga. Dua tiga koma empat. Dua tiga koma lima. Dua tiga koma tujuh. Dua tiga koma lapan. Tiga koma sembilan. Dua empat koma nol. Dua empat koma satu. Dua puluh. Dua empat koma dua. Empat koma tiga. Empat koma empat. Dua koma lima. Dua puluh empat koma lima. Dua puluh empat koma enam. Dua puluh empat koma tujuh. Dua puluh empat koma lapan. Dua puluh empat koma sembilan. Dua puluh lima koma nol. Dua lima koma satu.
ada satu. 25,2. Dua lima koma tiga. Dua lima koma empat. Dua lima koma lima. Dua lima koma enam. Dua lima koma tujuh. Dua lima koma lapan. B17 jembatan. Dua puluh enam kilo. Dua ratus empat puluh ada dua. Dua enam koma dua. Dua enam koma empat. Dua enam koma tujuh. Dua enam koma lapan. Dua enam koma sembilan. Dua puluh tujuh kilo. Dua tujuh koma satu. Dua tiga. 27,2. 27,3. 27,4. 27,5. 27,6. 27,7. 27,8. 27,9. 28 kilo. 28,1. Patok 200 per 42. Aduh 4. 28,2. 28,3. 28,4. 28,5. B18 jembatan. 28,6. 28,7. 28,8. B19 juga. 28,9. 29 kilo.
29,1. Dos sembilan koma tiga, dos sembilan koma empat, dos sembilan koma lima, dos sembilan koma enam. Sembilan koma tujuh. Terima kasih. Dua sembilan koma lapan. Dua sembilan koma sembilan. Tiga puluh koma nol. Satu lima. 30,1. 30,2. 30,3. 30,5. 30,6. 30,7. 30,8. 30,9. 31 kilo. Patok. Aduh, nom. 31,1. 31,2. 31,3. 31,4. 31,5. 31,6. 31,7. 31,8. 31,9. B21 jembatan. Patok. 246. A27. 32,1. 32,2. 32,3. 32,4. 32,5. 32,6. 32,7. 32,8. 32,9.
Dia 3.0. Dia 3.1. Dia 3.2. Dia 3.3. Dia 3.4. Dia 3.5. Dia 3.6. Dia 3.7. Dia 3.8. Dia 3.9. B22. 34 kilo. 34.1 atau 248 A28. 23 34.3 lubang. 34.3. 34.4. 34.5. B24 plat. 34.6. 34.7. 25 terus 34.9 lubang. 34.9. 35.0. 35.1. 35.2. B26 plat. 35.4. 35.5. 27 kubang. 35.6 di 35.6. 35.7. 35.8. 28 35.9. 35.9. 36 kilo. 36.1. 36.2. 36.3. 36.4. 36.5. 36.6. 36.7.
di 29 plat. 36,8. Sekali catat tadi 36,8. 36,9. 37,0. 37,1. 37,2. Jadi 30 jembatan. 37,3. 37,4. 37,5. B31. 37,6. 37,6. 37,7. 37,8. 37,9. 38,0. 38,1. 38,2. Kurang pertama ini sini. 38,3. 38,4. 38,5. 38,6. 7. Eh, bukan kayaknya. 38,7. Silundur. 38,8. 38,9. Terus malah lah silundur. 39,0. 39,1. Matok. 200 berapa itu? 50. Ah, 29. 39,2. 39,3. 39,4. 39,5. 39,6. 39,7. 39,8. 39,9. 40 kilo. 40,1. Jembatan. B32. 40,2. 40,3. 40,4. 40,5.
40,6. Lebar. Berlur. 40,8. 40,9. 41 kilo. 41,1. 255, 431. 41,2. 41,3. 41,4. 41,5. B33 bergelombang. 41,6. 41,6. 41,7. 41,8. 41,9. 42 kilo. 42,1. 256 32. 42,2. 42,3. 42,4. 42,5. 42,6. 42,7. 42,9. 43,0. 43,1. 257. 33. 43,2. 43,3. 43,4. 43,5. 43,6. 43,7. 43,8. 43,9. 44,0. 25,8. 44,1. 44,1. Jembatan Ambesia. 44,2. 44,3. 44,4.
4,5. Papa koma enam. Papa koma tujuh. Papa koma lapan. Papa koma sembilan. ¿45 kilo? 10 kilo lagi. ¿45,1? 45,2? B35 jumatan. 45,3? 45,4. 45,5. 45,6. 45,7. 45,8. 45,9. 46,0. 46,1. 42 berapa? 260. 35. 46,2. 46,3. 46,4. 46,5. 46,6. 46,7. 46,8. 46,9. 47 kilo. Satu. 261 atau 36. 47,1. 47,2. 47,3. 47,4. 47,5. 47,6. 36,6 jembatan. 47,7. 47,8. 47,9. 48,0. 48,1. 48,2. 48,3. 48,4.
Kapan kembali, Ma? Patapan ke mana? Dia tinggal di sawah begini. Dia pun lepung dari kaya. Kabelan. 48,8. Dia berapa tahun sudah tinggal di kubuja? 48,9. Empat sembilan koma nol. Mobil survei ini kasihan adek. 49,1. SMP itu. SMP. 49,2. Empat sembilan koma tiga. 49,4. 49,5. 49,6. 49,7. 49,8. 49,9. 50,0. 50,1. 264. 37. 50,2. Apa ni? Air emas ya, apa ni? SP3 tu tukar air. Iya, jangan. 50,3. Apa dia? Sekolah apa? Ya, cuma pertigaannya itu. 50,4. Sama kayak di Tobol, cuma pertigaan gitu. 50,5. 50,6. 50,7. 50,8. 50,9. 51 kilo. Foto. 265, 38. 51,1. 51,2. 51,3. 51,4. 51,5. 51,6. 51,7. 51,8. 51,9. 52 kilo. Foto. 266 atau 39. 52,1. 52,2. 52,3. 52,4.
52,5. Lima dua koma enam. Lima dua koma tujuh. Lima dua koma lapan. Lima dua koma sembilan. Patok. 267 40. 53,1. 53,2. 53,3. 53,4. 53,5. 53,6. 53,7. 53,8. 53,9. 54 kilo. 54,1. 54,2. 54,3. 54,4. 54,6. 54,7. 54,8. 54,9. 55 kilo. 37 pekerjaan jembatan dari 55,1. 55,1. 55,2. 55,3. 55,4. 55,5. 55,6. 55,7. 55,8. 268,43. 55,9.
56 kilo, Andre. Habis, Andre, habis. 56,1. Ini bukan, bukan ya? 56,2. Oke, okay. Pakai ruas. Iya. Coba boleh pak.